Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang saya live daripada Matsushima Bay Sendai. Okay, saya ad hoc plan datang sini. Kira semalam original plan saya nak ke Hitachi Seaside Park dekat Ibaraki hari ni. Tapi semalam macam panas macam kat Tokyo, so saya lari ke arah Miyagi saya menuju ke Sendai, dan dari Sendai saya datang ke Matsushima Bay. Saya dah nak datang tempat ni pada 2016, tetapi masa tu malam tu ada earthquake, so saya terasa agak gegaran tu pukul 5 pagi 5 ke 6 pagi macam tu, and then semua train stop semua train ke arah pesisiran pantai apa semua stop. So saya gagal untuk datang ke Matsushima. Okay, Matsushima ni dulu affected by March 11 earthquake, yang tsunami tu, yang orang kata yang hancurkan Sendai, part of Sendai lah, not all Sendai. Okay, dekat sini minimal damage sebab dia dalam bay. Okay, kalau tak silap saya yang okay, yang jambatan panjang merah tu kalau tak silap saya antara yang affected, yang pecah masa earthquake hari tu, yang 2011. Yang tahun saya datang tu minimal earthquake biasa je, bukannya earthquake serius, tapi untuk keselamatan dia orang decide untuk close the line, tak boleh naik kereta api datang sini. Okay, dia tak bagi pada 2016 tu. Itu yang saya tak dapat datang dan berhajat nak datang ke sini sebab alang-alang dah sampai ke Sendai kan. So saya menuju ke satu small temple yang menarik di Matsushima ni, ialah nama dia Godaido. Okay, this Godaido ni dibina oleh Date Masamune. So kalau you all tengok anime ke atau tengok Sengoku Jidai punya yang Sengoku Wars tu, so you all kenal lah siapa Date Masamune. Dia local feudal lord dekat sini. Alright, so macam biasalah ada ni, and then ada Omikuji. Okay, so Matsushima Bay ni dia penuh dengan pine trees sebab dia dekat bay. Okay, and Matsushima Bay ni antara tiga voted tiga best scenic place kat Japan. Saya dah complete lagi dua, so alhamdulillah saya dah jadi complete semua finally. Okay, yang antara dua lagi ialah di Amanohashirate, Northern Tokyo, yang mana ramai orang ambil gambar terbalik. Okay, dia ada sandbar 3 km. And yang satu lagi ialah yang famous Miyajima Island dekat Hiroshima, yang ada yang ada torii gate merah. So dia ada torii gate merah, dia yang besar kat tengah laut. Okay, and torii gate tu bila mana air surut, ramai orang beli ke torii gate tu. Dia orang untuk apa, orang Jepun percaya untuk dapatkan nasib baik Okay, so boleh tengok dekat sini memang banyak pine trees So dia lah Godaido. Okay, Godaido. Jom saya cuba ke belakang sikit. Okay, so ni ialah Godaido Temple. Dia small temple yang dibina oleh Date Masamune. Cuba tengok sekejap kalau ada bahasa Inggeris kat sini. Ni. So in 1604, Date Masamune constructed this building in the place where Bishamondo Hall, associated with Shogun Sakenoindo Tamu Ramaro, had stood since 9th century. So Date Masamune ni memang famous dalam sejarah Sengoku di Jepun. Okay, so Matsushima Bay ni macam saya cakap tadi antara tiga most scenic place di voted dalam website japanguide.com which saya selalu guna untuk saya travel around Japan. So lagi dua tadi saya dah mention, Amanohashirate di Northern Kyoto, satu lagi ialah di Miyajima di pulau kepulauan Hiroshima. Okay, so boleh tengok ini ialah bay.
Okay, dia ada option cruise eh, tapi saya ni bukan jenis kaki yang minat sangat kapal ni, sebab saya jenis yang tak stabil in terms of benda-benda yang melibatkan laut. So saya decided opt not to take the kapal. Dia ada cruise dia eh. So kalau you all datang sini, okay, kalau you all datang sini, okay, kalau you all datang sini, you all boleh tengok, boleh join dia ada cruise 50 minit rasa. So ada dua option eh, daripada Sendai untuk ke sini, which is one saya ambil yang terus ke Matsushima Kaigan Station, JR. Okay, saya menggunakan JR Pass saya. Bagi mereka yang tak tahu JR Pass, so ini JR Pass dah rabak lah JR Pass sebab banyak sangat guna. So tu ialah saya punya reservation. Dah habis page tu, sambung pula page ni. Okay, so memang biasa lah tu, saya punya JR Pass memang akan penuh dengan reservation. Okay, sebab saya suka reserve seat eh, kalau boleh lah. Kalau tak, melainkan train tu sekejap dan saya memang tak ada masa, maka saya takkan reserve. So saya ambil train daripada Sendai Station, naik JR Local Line eh, Senseki rasa, ke Matsushima Kaigan nama station tu. So itu satu option eh. So you terus boleh sampai ke Matsushima Bay ni. Kalau option kedua ialah you pergi ke Honshiogama. Okay, so dekat situ you boleh naik satu ferry yang di mana dia macam cruise juga ke Matsushima, then from Matsushima you boleh return balik ke Sendai. Okay, so memang indah tempat ni. Saya insyaAllah saya nak ke bridge warna merah tadi yang saya tunjuk tadi. Saya nak ke pulau kecil tu. So it seems that that bridge was one of the bridge yang rosak eh, masa earthquake di Sendai pada 2011 tu. So itu Fukuro Island kalau tak salah saya. Okay, so sini dia consist dekat kepulauan di Matsushima Bay ni ada lebih kurang 200 small pulau eh. Okay, you can see that there's a lot of small islands. Okay, and tempat ni famous for Zuiganji Temple. Okay, saya akan pergi lepas ni. Now saya just nak cover the bay area dulu. Okay, and then saya pun ada time limit eh, sebab today saya akan ke Hakodate eh, ke Hokkaido. So saya akan naik terus north ke Hokkaido dari Sendai Station. Saya dah reserve tiket saya pukul 11.54 pagi daripada Sendai ke Shin Hakodate. Dulu Hakodate ni tak ada bullet train, so diorang dah berjaya extend sampai ke Hakodate. So agak save time eh. Dulu saya buat dengan abang ipar saya, bapak jauh tu, Hakodate ke Aomori, dan Aomori baru boleh turun ke bawah. Sekarang ni Hakodate ke Aomori, Aomori ke Shin Aomori kot, and then baru boleh go to Tokyo. Okay, so memang relaxing eh, pace dekat sini. Saya tengok town ni agak kecil eh, town ni agak kecil, tapi itu yang antara attraction, orang kata tempat-tempat yang saya suka lawati eh. Okay, basically sebab saya dah banyak eh, saya banyak. Kalau orang tanya saya kan, macam saya borak lah, kalau saya duduk hostel ke atau saya jumpa siapa-siapa yang nak berborak kan, so dia akan tanya saya, of course lah, ada one is saya dah datang Jepun 6 kali. So dia akan tanya, so which part of Japan you have been to? So rather than answer that, saya kena jawab terbalik eh, saya kena jawab which part of Japan I haven't been to. Itu lagi menyenangkan jawapan eh. So saya sekarang memang tengah cuba mencari kawasan-kawasan yang yang rare, yang ataupun yang most turis tak pergi eh. Yang turis pergi tu mostly saya dah visited. Ada juga yang saya belum visit lagi. Okay, cuma saya nak lebih pada fokus pada kawasan-kawasan macam ni. Maybe this view is better. Alright, so di Matsushima Bay ni agak riasi, cuaca is okay eh. Besok hujan, so nice timing lah kiranya. Hari ni cuaca quite okay, tak sejuk sangat eh, okay lah. Kira tahun ni panas eh, actually Jepun agak panas eh. Sebab Tokyo semalam saya pakai yang ni je, saya pakai satu singlet hitam je. Okay, so macam tak payah pakai sweater langsung. So quite hot eh di Japan now.
Itu yang menyebabkan sakura pun dah peak season agak cepat eh. Di Sendai ni dia baru open eh. Dia baru open orang kata sakura baru open. So tak, belum lagi start. Dia open 30th March, 31st ke 30th March. So dia belum start lagi. Okay, memang sini pun selalunya dalam middle of April. So dia dah open ni pun 2 minggu awal eh. So sakura ni memang kalau you all hunting sakura eh, memang nasib diperlukan eh, nasib diperlukan. Because memang susah nak budget timing dia. Sebab tu kalau saya, saya sendiri lah eh, it's for my case lah eh, not for ni. Saya lebih suka saya akan travel somewhere end of March, dalam 20 something. Saya akan usually lah, cuma district saya pendekkan sikit. Sebab saya datang terlalu awal, okay, teman member saya. So usually saya akan datang somewhere around 23 or 24 eh, during my birthday lah usually eh, 23rd March eh. So and saya akan stay di Jepun somewhat until end of April ke early May. Okay, usually like that. Saya akan duduk dalam hampir sebulan lebih lah. Okay, so sebulan lebih supaya saya tak miss any sakura eh. Okay, timing dia nak lari macam mana pun, asalkan saya ada kat Jepun, asalkan saya ada JR Pass, okay, saya boleh shoot ke mana-mana, saya boleh change plan saya ke mana-mana. Yalah, sebab booking.com pun ada cancellation, so kita boleh tukar last minute. Okay, so bergantung pada keadaan. Memang saya selalu kalau trip memang macam tu lah, trip yang berubah-ubah plan. Okay, dia plan-plan asal. Sebab kita tak boleh nak control nature eh. Macam semalam kawan saya Tuan Jiro Azrul, dia ke apa nama, Jigokudani Koen eh. Dia sebuah apa nama, tempat snow monkey park di Nagano. So setiap tahun yang saya pergi, tahun eh, saya pergi dua kali ke tiga kali, setiap tahun yang saya pergi tu memang snow tebal. Okay, and that was somewhat end of March ataupun early April. And semalam dia pergi tak ada snow langsung. So memang betul lah, memang tahun ni Jepun panas. So weather is something yang kita tak boleh nak control. So itu kira nasib lah. Nasib orang kata tak berapa ni. Itulah. So memang relaxing. Saya kan balik ke Malaysia 5th of April eh. Saya dah berada di sini about since 14. So it's coming to 20 plus days lah berada di Jepun. Okay, rindu makanan Malaysia. Yeah, I really miss Malaysian food and of course the Malaysian price lah. Okay, sini makan orang kata roti, saya beli roti. Pagi saya makan roti and then some maybe onigiri pun dah cost me like 10 to 12 ringgit eh. Okay, belum campur air eh. I usually saya just buat air sendiri eh. Just like, sebab saya suka minum green tea. So saya memang ada banyak green tea. So usually saya akan pack tepi bag saya tu, air satu, air dua. Okay, so saya akan pack green tea eh. And macam tu lah. So kalau you nak jimat memang masak lah. Cuma masak ni require timing. So timing is something I don't have eh, dekat Japan. Sebab saya kena bangun pagi. Saya memang bangun pagi betul. Dan saya catch very early train eh, untuk ke tempat. So kalau nak memasak ni is tengok lah, bergantung pada your travel pace lah. Okay, my travel pace is quite fast. So memasak tu is not that option lah to me. So I prefer, saya makan simple-simple je duduk dengan orang ni. Saya jenis bukan yang particular about makan eh. And sometimes I don't really follow a schedule nak makan eh. Saya travel satu hari, kadang-kadang malam baru saya makan. So not that particular. Along the way tu saya jumpa 7E ke apa, bantai onigiri satu cukup. Onigiri ke tengoklah kalau ada inari ke. Tu dah balasah, tu pun dah okay. Or any red apa, roti ke, saya jumpa subuan punya apa, yang bat apa, yang macam pau tu ke. Okay, so saya rasa itu saja dari saya. InsyaAllah saya akan share lagi kalau ada tempat menarik. So once again saya just show that the one last view eh, of Batsushi Babe. Okay, ni Godaido Temple. Okay, so this is Batsushi Babe eh. Okay, Batsushi Babe ni banyak pine trees. So dekat sini ada more than about 200 small islands eh. And this place was affected by tsunami in 2011. Cuma dia tak not that major eh, sebab
sini lebih orang kata protected by the bay, dekat dalam bahagian dalam. Okay. Alright. So saya harap this sharing ni boleh membantu anda lah dalam your planning your itinerary trip. Japan ni kalau boleh you plan sendiri lah. Okay. It's better than going on a tour ke apa, because it comes back to the individual lah. Kalau dia rasa money is time is limited, dia tak, memang tak ada masa nak buat research apa semua, and dia tak kisah nak bayar, so taking a tour apa semua is the fastest way lah, of course. Okay, bagi mereka yang under budget and willing to do research, so berjalan sendiri at your own pace, at your own time, at your own decision, you punya ni nak pergi mana apa semua kan, dia tak ada orang kata terikat pada siapa-siapa ke apa kan. Then planning your trip yourself is the best. Okay, so saya signing off loh, Gaijin Bokensha, okay, Jalan Sempoi Jepun. Okay, mereka yang tak tahu, saya ada page FB page Jalan Sempoi Jepun, so insyaAllah saya akan up to date saya punya FB page untuk kemudahan you all untuk merancang trip ke Japan. Alright, so scan dulu Mr. Gaijin Bokensha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.